Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan menjelajahi sejarah Kerajaan Abbasiyah. Seperti semua sedia maklum, tamadun Islam telah bermula sejak negara Islam pertama dibina oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Madinah Al-Munawwarah. Keagungan tamadun ini diteruskan oleh generasi seterusnya pada zaman Khulafa Ar-Rashidin, Kerajaan Umayyah dan seterusnya Abbasiyah. Pada zaman Kerajaan Abbasiyah, tamadun Islam berada di mecu keagungannya berikutan pencapaian umat Islam dalam pelbagai aspek perkembangan seperti penyebaran Islam, pendidikan, sains dan teknologi, ekonomi dan ketenteraan. Tahap perkembangan dan pencapaiannya yang tinggi menyebabkan sejarawan mengiktiraf zaman Kerajaan Abbasiyah sebagai zaman keemasan tamadun Islam. Sejarah penubuhan Kerajaan Abbasiyah. Asal penubuhan Kerajaan Abbasiyah adalah bersempena nama bapa saudara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu Al-Abbas bin Abdul Muttalib. Adalah dikatakan mereka merasakan diri mereka layak untuk menjadi khalifah memandangkan salasilah keturunan mereka itu. Bani Umayyah pula ialah sebuah daripada golongan dalam kaum Quraisy yang berlainan daripada keturunan Nabi. Muhammad ibni Ali, iaitu cicit kepada Saidina Abbas, menjalankan kempen untuk mengembalikan kuasa pemerintahan kepada keluarga Bani Hashim di Parsi semasa pemerintahan Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Semasa pemerintahan Khalifah Marwan kedua, penentangan ini semakin memuncak dan akhirnya pada tahun 132 Hijrah, Abu Al-Abbas As-Saffah berjaya menewaskan tentera Umayyah dan kemudiannya dilantik sebagai khalifah yang pertama. Tempoh pemerintahan Kerajaan Abbasiyah selama 524 tahun, iaitu bermula dari tahun 132 Hijrah hingga tahun 656 Hijrah. Keluasan jajahan Kerajaan Abbasiyah meliputi sebahagian besar benua Afrika, Asia dan Eropah. Bilangan khalifah yang terlibat sepanjang tempoh pemerintahan ini ialah sebanyak 37 orang khalifah, dan antara khalifah yang terkenal ialah Abu Al-Abbas Abdullah bin Muhammad bin Ali As-Saffah, Abi Ja'far Abdullah Muhammad bin Ali Al-Mansur, Harun Al-Rashid bin Muhammad Al-Mahdi bin Al-Mansur Al-Abbasi dan Al-Ma'mun bin Harun Al-Rashid bin Muhammad Al-Mahdi. Khalifah terawal yang memegang jawatan ialah Abu Al-Abbas Abdullah bin Muhammad bin Ali As-Saffah, dan yang terakhir ialah Abu Ismail Al-Mu'tasim bin Harun Al-Rashid. Pusat pemerintahan Kerajaan Abbasiyah terletak di Baghdad, Iraq. Empat khalifah yang terkenal sepanjang tempoh pemerintahan Kerajaan Abbasiyah. Khalifah yang pertama ialah Abu Al-Abbas Abdullah bin Muhammad bin Ali As-Saffah. Tempoh pemerintahan beliau adalah selama 4 tahun 9 bulan bermula pada tahun 132 hingga 136 Hijrah. Sumbangan utama beliau ialah mengasaskan Kerajaan Abbasiyah, mengembalikan keamanan dengan mematahkan serangan luar dari Parsi dan Byzantine, menstabilkan keamanan dalam negara dengan mematahkan pemberontakan oleh golongan Syiah dan Khawarij. Khalifah yang kedua ialah Abi Ja'far Abdullah Muhammad bin Ali Al-Mansur
merupakan saudara kepada khalifah yang pertama. Tempoh pemerintahan beliau adalah selama 22 tahun, bermula pada tahun 136 hingga 158 Hijrah. Sumbangan utama beliau ialah memindahkan pusat pentadbiran dari Damsyik ke Baghdad di Iraq, menaik taraf sistem cukai, membina sistem pengairan dan saliran, membina Masjid Al-Sharqiyah sebagai pusat aktiviti dakwah, membina hospital di Baghdad, memperkukuhkan kekuasaan terhadap wilayah Byzantium. Khalifah yang ketiga pula ialah Harun Ar-Rashid bin Muhammad Al-Mahdi bin Al-Mansur Al-Abbasi, merupakan khalifah yang kelima dalam turutan pemerintah. Tempoh pemerintahan beliau adalah selama 23 tahun, bermula pada tahun 170 hingga 192 Hijrah. Sumbangan utama beliau ialah memperkemas sistem percukaian Islam berpandukan kitab Al-Kharaj, mewujudkan jawatan ketua hakim negara iaitu Qadi Al-Qudat, membina Baitul Hikmah merupakan perpustakaan terulung yang menempatkan terjemahan pelbagai karya asing seperti bahasa Yunani, Parsi, China dan India ke dalam bahasa Arab, menjadikan Baghdad sebagai pusat tumpuan perdagangan, keilmuan dan kebudayaan, membina kemudahan awam seperti farmasi dan pusat pengajian, menubuhkan Majlis Al-Munazarah sebagai pusat penyelidikan ilmu agama. Khalifah yang terakhir ialah Al-Ma'mun bin Harun Ar-Rashid bin Muhammad Al-Mahdi, merupakan anak Khalifah Harun Ar-Rashid dan khalifah yang ketujuh dalam turutan pemerintah. Tempoh pemerintahan beliau adalah selama 20 tahun, bermula pada tahun 198 hingga 218 Hijrah. Sumbangan utama beliau ialah mempergiat usaha penterjemahan karya daripada bahasa asing seperti Yunani dan Rom ke dalam bahasa Arab, menjadikan Baitul Hikmah sebagai pusat penterjemahan negara, membina Balai Cerap sebagai pusat penyelidikan ilmu dan menyediakan biasiswa kepada pelajar-pelajar cemerlang. Kegemilangan kerajaan Abbasiyah bergantung kepada beberapa faktor. Antaranya ialah faktor agama. Galakan khalifah yang memberikan peruntukan khas melalui Baitulmal untuk para ulama menjalankan aktiviti dakwah. Semangat jihad yang tinggi dalam menguasai pelbagai bidang ilmu seperti ilmu bahasa, sains, kejuruteraan dan perubatan berjaya memartabatkan tamadun Islam. Peranan institusi pendidikan seperti masjid dan istana khalifah sebagai pusat pengajian ilmu dan Islam dan penyebaran dakwah. Faktor politik. Kebijaksanaan Khalifah Abu Ja'far Al-Mansur menjadikan Baghdad sebagai pusat pentadbiran negara. Pemberontakan dan perbalahan daripada golongan Syiah di Baghdad dan golongan utara dan selatan Syria berjaya dihapuskan. Kestabilan politik kerajaan Abbasiyah mendorong khalifah memajukan negara. Faktor ekonomi. Kedudukan Baghdad di tengah-tengah laluan perdagangan dari timur dan barat menjadikannya sebagai pusat tumpuan aktiviti perdagangan. Sektor pertanian, perindustrian dan perdagangan berjaya mendominasi pasaran antarabangsa kerana berupaya memenuhi permintaan pasaran semasa. Inisiatif Khalifah membina empangan
pusat-pusat perniagaan dan rumah api sebagai prasarana pertanian dan perdagangan. Sumber dan pengurusan baitulmal yang sistematik menyebabkan kerajaan dapat menyediakan prasarana dan peluang pekerjaan untuk rakyat. Faktor sosial. Layanan yang adil daripada khalifah dengan menghapuskan penindasan dan perhambaan. Kebebasan mengamalkan agama mewujudkan suasana harmoni dalam kalangan masyarakat. Orang bukan Islam, khususnya orang Parsi, diberikan peluang memegang jawatan utama dalam pentadbiran negara seperti Perdana Menteri. Faktor ketenteraan. Strategi peperangan yang mantap seperti strategi Al-Qardis telah berjaya mengalahkan serangan musuh. Inovasi peralatan peperangan yang moden dan canggih ketika itu seperti manjanik, dababah dan barut. Keprihatinan pemimpin menjaga kebajikan tentera diutamakan melalui pemberian gaji dan bonus. Dasar keterbukaan keanggotaan tentera kepada orang bukan Arab seperti Parsi dan Turki berjaya mengukuhkan kekuatan pasukan. Faktor pendidikan. Aktiviti penterjemahan bahasa asing ke dalam bahasa Arab menggalakkan penguasaan dan kemahiran pelbagai disiplin ilmu. Perkembangan pelbagai bidang ilmu berjaya melahirkan ramai sarjana dan ilmuwan Islam seperti Ibn Sina, Jabir Al-Hayyan dan Al-Idrisi. Galakan khalifah seperti Al-Ma'mun dengan memberi biasiswa kepada pelajar-pelajar cemerlang. Kemudahan institusi pendidikan seperti masjid, istana khalifah, perpustakaan dan pusat pengajian yang berperanan sebagai pusat perkembangan ilmu. Setelah berlalunya zaman kegemilangan Kerajaan Abbasiyah, telah bermula beberapa perkara yang menyebabkan bermulanya era kejatuhan zaman pemerintahan ini. Antaranya ialah faktor politik, campur tangan pegawai berbangsa Parsi dan Turki dalam pemerintahan, perebutan kuasa antara khalifah seperti Al-Mansur dan Al-Mu'taz menyebabkan institusi khalifah menjadi semakin lemah, perpecahan beberapa wilayah sehingga memberi peluang kepada pembentukan kerajaan kecil seperti Saljuk dan Buwaih. Faktor sosial. Kebajikan rakyat terabai akibat kelemahan pentadbiran khalifah. Pemberontakan dalam kalangan puak Syiah dan Khawarij sehingga mengganggu ketenteraman awam. Faktor ekonomi. Rusuhan dan pemberontakan sering berlaku menyebabkan pedagang luar tidak datang ke Baghdad menyebabkan dana baitulmal merosot. Sektor pertanian merosot kerana sistem pengairan tidak dapat dibaiki ikutan masalah kewangan. Faktor ketenteraan. Pertahanan ketenteraan yang lemah memudahkan serangan daripada pihak musuh seperti Georgia dan Armenia. Serangan daripada tentera Mongol diketuai oleh Hulaguhan telah meruntuhkan kekuatan kerajaan Abbasiyah. Oleh itu, kejatuhan kerajaan Abbasiyah merupakan sejarah hitam bagi umat Islam. Kini ia hanya tinggal sebagai bahan sejarah untuk tatapan umat Islam generasi ini. Sejarah kejatuhan ini perlu dijadikan iktibar oleh umat Islam tentang nilai perpaduan. Segala pencapaian umat Islam pada zaman Kerajaan Abbasiyah tidak bermakna kepada kita seandainya kita tidak berusaha mengulanginya pada hari ini. Kebanggaan semata-mata tidak akan dapat mengubah nasib umat Islam yang sentiasa tertindas. Umat Islam tidak wajar berpeluk tubuh dan menjadi penonton menyaksikan episod kejayaan orang lain. Sebagai seorang pelajar, kita mesti memainkan peranan untuk mengembalikan keagungan Islam dengan berusaha bersungguh-sungguh ke arah pencapaian kecemerlangan akademik.
mengambil iktibar daripada pembelajaran kita kali ini. Sebagai umat Islam, kita hendaklah memilih pemimpin yang berwibawa untuk menerajui kepimpinan supaya urusan pentadbiran berjalan lancar. Kita hendaklah mencontohi dan mempraktikkan ciri-ciri kepimpinan Islam dalam pentadbiran agar menjadi contoh ikutan yang terbaik. Kita hendaklah memanfaatkan sumber yang ada dengan bijak agar mampu bersaing di peringkat global. Kita hendaklah memiliki perasaan cinta akan negara dengan meningkatkan amalan patriotisme dalam diri. Kita hendaklah mengeratkan perpaduan antara kaum agar keharmonian terpelihara. Kita hendaklah memperbanyak penerokaan ilmu agar kegemilangan tamadun Islam terus terjamin.